kau sebenarnya nak masuk ke tak? Kan? Kau kan lupa part kau. Betul ke macam ni? Macam ada something wrong dekat sini? Hello, assalamualaikum, bersama saya balik. Saya kampung tepuk terus masuk macam. Oh ya ke, bagi momen kan gila. Okey. Hai, assalamualaikum, bersama dengan saya Sarah Ismail. Kembali lagi untuk video reaction F8 Bus, okey? So, kita masih lagi untuk duo family, family duo, okey? Duo family. So, ni first time. Kalau kali dua tau, duo family. Takut. Okey. So, kali ini adalah peserta Ara Johari dan juga pasangannya. Aku rasa macam kadang-kadang aku macam terfikir kan, korang ni beraya-aya je sedaranya. Gitu kan? Tentang kau kawan tetapi kau macam nak beritahu apa pihak production tak, mak sepupunya. Bila tanya kan, bau-bau bacang, ya-ya je korang kan. Aku rasa kalau aku cek ni kan. Saya production kata macam, kau sepupu lah. Terus kan? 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 Dia aku ngaku je lah ni lah. Kami tak boleh, kau sepupu je. Kan? So macam, aku rasa tak perlu kot diorang nak letakkan sepupu ke apa. Sampai nak berduet sama kawan ke apa, aku rasa macam boleh proceed kan. Memang sepupu. Letih, Mak. Dasar. Okay. Kan. Kita tengok salah silap. Masa buat reaction dulu lama dulu dekat sana kan. Kita dah nampak salah silap dekat. Walaupun agak jauh sikit kan. Boleh kahwin lah. Tak, Mak letih sikit bila Mak tahu itu bukan saudaranya. Ai, kantoi! Baiklah. Kan? Dia macam, macam salah seorang peserta tu macam kawan Mak. Mak lepak sama-sama. Tiba ada artis ni dia kata sepupu. Kau macam, what? Gitu kan? Alright, walau bagaimanapun tak apalah, nyah, proses lah nyah. Nak cari duit kan, awak faham. Alright, so peserta seterusnya adalah Ara Johari dan juga Syafiq Erwin ataupun saya selalu panggil dia sebagai Apik, kan? Victoria. Victoria. Oh. Takut kan macam, kenapa Apitoria nyah? Gitu kan? Alright, so let's go guys. Hai. Nak habis dah air aku. Tak kisahlah, buat-buatlah minum. Habis sebelum tu? Sebelum tu, let's go. Kita minum dulu. Alright, seperti biasa. Saya pakai ni aja. Ni lagi clear daripada yang kebiasaannya lah. Okay? Suara crowd. Bising, eh? Sedang bertanya-tanya tentang perasaan kita. Ini lagu apanya? Benarkah kita saling mencinta atau hanya pernah saling cinta? Okay, first kali, okay, kita cerita tentang solo singing daripada Syafiq dulu, okay? So, nasibnya Mak tak sebut daripada Erwin dulu. Daripada Syafiq dulu. Erwin tu nama bapak dia ke nama dia? Nama bapak dia kan? Okay. Alright, daripada Syafiq dulu. Okay. So, first kali tadi, I macam question sikit. Macam, kita dengar instrument is a piano, kan? Kalau I dengar, piano is quite soft. Tapi, Syafiq menyanyi tu macam lebih daripada kemahuan soft itu kan dalam pendengaran saya. Tapi bila dia nyanyi part kan dia luahkan dekat part hanya. Okey, so dekat sini saya boleh tengok bahawasanya feel seseorang penyanyi itu, yes, memanglah kalau kita kefahaman daripada segi music, the singing must be follow apa kehendak volume yang dimainkan instrumen tersebut. Tapi ada juga saya tengok penyanyi, ada saya dengar penyanyi daripada Indonesia. Diorang ni tak mengikut volume yang diinginkan kerana itu rasa dia. Macam mana penyanyi itu nak merasakan benda itu? Kan ada orang dia soft tapi ada orang dia luahkan dengan lebih sedikit daripada volume yang sepatutnya. I hope you understand. But bila I dengar dia keluarkan kan, so that I can feel that okay, this is apa yang dia rasa. So macam, well, I can proceed it. Jaket no tak masuk, masuk tak dengar awal? Tak dengarnya. Bukalah sikit. Apa ya? Ajay cakap no masuk tak masuk. Eh, tak betul. No tak betul. Masa no masuk? Ya, I boleh dengar shaking lah, tapi tak ada teruk sangat. Okay je. Coba tanyakan lagi pada hati.
sebaiknya kita putus atau terus kita sedang mempertahankan. Kita sedang mempertahankan. Boleh dengar di mic dah. Kita sedang mempertahankan. Okay, it's a very good idea. It's one of the, I rasa lenggok-lenggok lagu-lagu ballad Melayu memang perlukan benda-benda ni untuk merasakan dia punya very, apa orang kata, like kelembutan dalam daripada satu suku kata kepada suku kata, and I love it. Bunga atau hanya sekadar menunda di tak ada masalah, okey je, sedap. Kita sedang mempertahankan hubungan. Okey, the harmonization part. Enter masuk cantik sangat, okay? But a bit flat sikit je lah dekat satu note daripada Syafiq. But okay, no problem. I rasa ni lagi steady daripada sisi Iman dan juga Naim Daniel. Tapi kalau kita tengok pada idea, diorang lebih ni lah. But kekemasan, I pilih ni. Sekadar menunda peti. Macam masa arah Jauhari, Jauharinya. Masa arah Jauharinya, ho ho. Syafiq tu macam nyamak nak masuk macam mana kan? Dia macam, so aku macam persoalkan macam, kau sebenarnya nak masuk ke tak? Kan? Kau kan lupa part kau? Macam kan? I don't know, adakah sebab I boleh dengar dia nyanyi that part yang sikit je? Oh, ya, yeah. Macam tak sure kan? I don't know. I suka part ni. Tak ada harapan, just cantik sangat. Okay. So now, ya, kalau I nak tengok daripada segi persembahan, biasalah, inilah persembahan orang Melayu kita. Kan? Marah ke dia? Mak nak carut lebih kan? Kan? Tapi macam, mak macam, ya, kalau kita tengok lagu ballad, apa yang boleh lakukan pun. Kan? Dia yang seorang kalau menyanyi pandang depan, pandang sana sekejap tengok pasangan. Lepas tu bila nyanyi sama-sama tengok each other. Biasalah tu kan. A bit cliche but well. Carut lebih ke carut kurang ke, dia dah ready dah semalam. Jangan main. Bukan yeah. Seorang yang carut nanti. Oh yeah. I guarantee you tau, guarantee ya. Asalnya semua yang buat reaction yang lain tu, tak buat reaction juga. Kau saja syahid dia. Yang tak buat reaction, buat khas. Apit je, satu je. Dia tak pernah buat reaction tau, tapi akan buat tu je ni. Dia buat ke reaction kali ni? Tak buat kan? Gila nak tengok diri sendiri. Let's go. Kenapa aku yang harus jadi tuju? Okay, aku tak tahu macam mana perginya lagu ni tau. Betul ke macam ni? Macam ada something wrong dekat sini? Ni lagu apa? Ni lagu apa? Ni medley sebenarnya. Ni lagu apa ni? Ini lagu apa? Ini Masinggah pula. Dari? Oh, Indonesian eh? Dulu Indonesian. Lagu diorang pilih sendiri ke? Boleh pilih, bagi choice, pilih sendiri. Approval TV3. Okay. Hatimu terluka, aku yang jadi obatnya. Mak risau ya bahagian sini, mak risau betul. Mak pernah kau hadapi cinta dan... Okey, kenapa saya kata risau? Sebab bila kita secara berduet, buat harmonization, the root must be strong. Ataupun kadang-kadang ada penyanyi memang dia peka sangat dengan dia pegang melody line tau. Tapi dia boleh terganggu dengan orang-orang sebelah kan. Semacam kalau yang sana goyang, dia pun boleh goyangnya. Gitu kan? Jadi macam bahagian sini mak risau. Okay?
Dan lagi satu, I tak familiar dengan lagu ni. So, I tak tahu macam mana pergi dia. Diorang boleh main tipu dengan I ni lah sebab I tak tahu lagu ni kan. Yang setulus ini. Mengapa sulit? I suka pick up daripada Syafiq bertenang after dia hit the note and nak jatuh balik ke soft, kemahuan the music itself go to soft. It's not that easy, kadang-kadang orang shaking. But bila dia enter, it's quite good. Coba tanyakan lagi pada hatimu. I suka Ara. Very, very calm. And I suka dia punya penampilan yang ni, kan. Selalu dia macam nampak macam boyish sikit. But I love yang ni. Miliki. Dia macam feeling-feeling Korea je. Sebaiknya kita putus atau terus. Kita sedang mempertahankan hubungan. Ara bahaya. Atau hanya bahaya, bahaya, bahaya. Ada flat, ada sharp, dan Aida tak tahu dekat mana nak tunjukkan dekat you all, but banyak. The bridge part is quite banyak. Sorry lah, Nia. Mak tak tahu lah, tapi mak kena cakap jugalah, kan? Mak kena cakap jugalah. Berani, eh? Berani, eh? Berani mati, eh? Cikgu vokal kau, kan? Tapi, yalah. Dalam persembahan, kita nampak senang bila kita buat latihan. Latihan sebab kita dah plan. Oh, blah, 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 blah. But when it comes to on stage, I memang susah nak cakap. Because I'm a performer tu, kan? Jadi macam apa yang berlaku on stage tu hanya dia orang je yang tahu apa berlaku, kan? Mungkin yang seekor terkentut ke. Ay! Menyebabkan note dia larinya. Gitu, kan? Well, kita teruskan. Menunda berpikir. Okey, di dalam duo, kita penyanyi yang satu dengan penyanyi yang dua ni perlu bekerjasama bila you nak enter masuk. And I love sangat this part apabila diorang plan sangat cantik. Diorang gunakan eye contact untuk go-nya. Macam kan? Let's start. Okey, so it's quite good. Eh, kata medley. Dah masuk ke dia? Dah masuk ke dia? Bila dia tukar dia? Bukan, dia bukan medley lah. Dia mashup. Oh, ya ke? Kan medley biasa kan nampak ada ring dia tukar lagu, yeah, kan? Ya, aku kata bila nak tukar dia panjang betul. Nah, oh, dah habis. Okey. So macam kalau I melihat pada persembahan ini, I boleh katakan tak adalah terlampau biasa-biasa sangat. But I rasa quite penuh, ada banyak juga ilmu yang kita boleh belajarlah. I mean macam the idea yang diorang bagi, and then apabila kita boleh melihat, kita boleh ambil pengajaran di mana diorang boleh bersama-sama how to enter masuk sama-sama, and then penggunaan eye contact dan bagaimana you perlu sustain the note yang quite strong daripada kedua-duanya. Bila, because this is ballad song, salah seorang tak boleh weak pun. Bila weak, kita boleh dengar tau. Bila shaking, kita boleh dengar. Okay? So, itulah bahayanya lagu-lagu ballad ni. Kalau boleh you... Sarah lah boleh masuk. Ha? Boleh Sarah lah boleh masuk. Tahu lah, Nia. Papi dah masuk. Pula. Papi dah tiba cabaran orang kat luar, kan? Mak dah ni lah. Saya komen, eleh.
Aduh, Mak bukan apa. Mak dah banyak sangat menang. Kan? Jadi macam Mak nak bagi peluang ke orang lain pula. Setakat komen macam belakang boleh. Susahlah, kan? Susahlah Mak nak kata. Kan? Mak mesti cakap, kata Sarah beranilah komen-komen daripada depan. Apa, belakang-belakang api berilah komen kan? Dia Mak tak takut dengan dia nya kan. Actually kita tak takut langsung dengan Api tau nak komen, kita buat betul-betul je. Ya, cari kau tahu, kau cari kalau kau nak tahu Api ada kat sebelah ni. Kita macam kita tak kisah, kita bagi je. Kan. So macam mana perasaan aku okey. Kan. So okey. Tapi masuk frame Jafid. Jangan duduk kamera tu je, masuk frame ni, masuk frame ni. Gitu. Hello. Kan? So well, berani sebenarnya kan, berani eh. Tapi sebenarnya bagus. Sebenarnya kita bercakap ni, kadang-kadang kita belajar juga kan. Bila on stage tu, bila kita rasa kita boleh bagi orang lain rasa juga. Maksudnya macam kita dah rasa, kita bagi ilmu ke orang. Kita bagi tahu apa yang kita rasa tu, betul tak? Okay? So apa perasaan kau bila kau masuk? Oh, nervous me. So aku tahu aku akan dihina masyarakat. Yes, yes. So aku kulapin. Aku pun yes. Tak ada lanyak. Macam lombat. Maksudnya macam, well, nervous system is sebenarnya sebahagian daripada pembelajaran vokal untuk mengetahui semua orang kan. Sebab bila kita menyanyi, kita berhadapan dengan orang. So kita memang tajuk besar di dalam tajuk nervous system kan. So tak kisahlah, tapi yang penting kan, dia buat reaksi, dia komen, dia masuk. Kita cakap je, kita cuba juga buat. Kita dah beritahu banyak kali. Jadi cikgu tak mesti bagus kat depan. Bola tak mesti bagus jadi cikgu. Kita ni manusia. Betul. Pun buat silap juga. Dan bukan sengaja untuk buat silap. Yang kan? Penting kita tahu kita tengah buat salah tu. Kita sedar. Okey, penyanyi yang bagus. Doktor sakit tak berdari sendiri. So, api nyanyi, kenalah reaksi orang lain. Betul. Kita tunggu korang ni reaksi. Betul. Penyanyi yang bagus adalah penyanyi yang sedar kesalahan. So, bila kita tengok balik, kita betulkanlah lepas tu. Baru first week ni. Kan? Alright. So guys, thank you very much. Hey, lagu Rahsia. Okay? Abis, thank you, Abis. Bye. Bye. Aku berbual tadi kan? Okay, anyway, kalau korang ada idea tersendiri, you know, komen banyak-banyak kat bawah. Okay? Rating dulu. Rating. I rasa I nak 5/10. Okay? Alright. So, baru first week. Sama kan? Nah. Alright. So walau bagaimanapun, I masih lagi suka dengan persembahan ni kerana bukanlah dia bukan teruk, dia masih ada lagi body dalam persembahan ini yang boleh kita ambil untuk kita belajar, okay? So kepada korang yang nak masuk kelas vokal, jom ramai-ramai masuk kelas vokal saya, boleh follow Instagram Vocal Class by Sarah Ismail dan juga di TikTok. Dan kita teruskan untuk video yang seterusnya selepas ini. Bye!